mana? Kumpulan etnik yang pelbagai di Sabah duduk bersama di satu meja, mencerminkan semangat dan aspirasi sebenar konsep keluarga Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata beliau bangga melihat perpaduan dan persefahaman antara pelbagai kaum di Sabah. Kerana itulah, semangat keluarga Malaysia yang perlu terus dititik beratkan di negara ini. Keterbukaan rakyat Sabah untuk memupuk keharmonian antara kaum telah menjadikan mereka keluarga besar yang mampu menghadapi apa jua cabaran yang mendatang. Beliau turut menyatakan harapan agar rakyat di Sabah terus kekal bersatu seperti kata pepatah Kadazan, "Oh susah toy asanang, tomoy mo mi iso," yang bermaksud semasa senang atau susah, kita akan terus kekal bersatu sebagai keluarga Malaysia. Dalam ucapannya, sewaktu pelancaran jelajah aspirasi keluarga Malaysia peringkat Sabah di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah pada 20 Mei lalu. Ini kali lah. Semoga keharmonian dan perpaduan rakyat Sabah dapat ditingkatkan lagi menerusi semangat keluarga Malaysia dan dikekalkan sehingga ke generasi akan datang.